Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersua lagi bersama dengan saya, Zahra Rashid dalam Malaysia petang ini edisi 6 November 2025. Sudah pasti saya tidak keseorangan. Saya ditemani oleh Okey, saya Ziana Nasir. Kita nak anda semua hmm. terus setia bersama-sama kami ya. di sini kan? Hmm. Uh, kerana kita ada beberapa perkara yang kita nak bawa kepada anda. Perkhabaran ya. berita dan sebagainya hmm. cuma untuk waktu ini, hmm. kita nak minta anda untuk fokus dengan topik utama kita. Hmm. Uh, yang mana kita akan bincangkan tentang impak program kenegaraan ya. bangkit semangat patriotik. Uh, kerana kata, uh, kalau kita lihatlah dari segi hmm. keberkesanan program kenegaraan dan patriotik anjuran Kementerian Komunikasi berada pada tahap yang tinggi mm -hmm. sekaligus mencerminkan rezeki keberhasilan usaha untuk memperkukuhkan semangat kecintaan pada negara dalam kalangan rakyat Malaysia itu sendiri. Yeah. Itu dinyatakan oleh Menteri Komunikasi Datuk Fahmi Fadil. Mm -hmm. Dan beliau berkata Jabatan Penerangan ataupun Japan selaku agensi peneraju dalam melaksanakan kajian melaksanakan kajian melibatkan 5,044 responden jana mm -hmm. daripada pelbagai latar belakang kaum dan peringkat umur. Dengan hasil dapatan menunjukkan keberkesanan program pada tahap 91% atau bersamaan 4.55 pada skala Sekalalika. Okay. Yeah. Keseluruhan analisis yang uh, dilaksanakan menunjukkan program-program yang dianjurkan sepanjang Hari Kebangsaan dan juga Hari Malaysia bukan sahaja berjaya meningkatkan kesedara kesedaran kenegaraan dan semangat patriotisme malah menyemai rasa bangga serta sayang kepada tanah air merentasi pelbagai lapisan masyarakat, Zena. Hmm. Hmm. Dan ini sebenarnya sebagai menjawab kepada pertanyaan Wan ya. Hassan Mohamad hmm. Ramli, PN Dungun hmm. yang ingin mengetahui dari hmm. segi sejauh mana keberkesanan uh, program Sambutan Bulan Kebangsaan, yeah. Cuma Jalur Gemilang hmm. dan meningkatkan semangat cinta akan negara dalam kalangan rakyat Malaysia hmm. yang berbilang kaum pelbagai agama dan sebagainya dan hmm. Datuk Fahmi sendiri berkata penganjuran Sambutan Hari Kebangsaan pada 31 Ogos lepas hmm. menyaksikan kehadiran lebih 100 ribu pengunjung di Putrajaya termasuk mereka yang berhemah, yeah. ada yang hmm. bermalam lebih awal di Presiden 2 dan 3 sebagai tanda sokongan. Bagaimanapun katanya semangat ini, semangat patriotis ini tak wajar hmm. hanya dizahirkan pada bulan Ogos hmm. dan September sahaja. Sebaliknya perlu diterapkan secara berterusan dalam kehidupan ya, sehari-hari kita. Betul. Dan just true, Fahmi berkata Japan telah memperkenalkan pelbagai inisiatif uh, sepanjang tahun antaranya program Info on Wheels atau singkatannya IOW, hmm. uh, Kembara Merdeka Jalur Gemilang KMJG secara modular iaitu pengisian patriotik di sekolah dan institusi pengajian tinggi serta pembangunan kandungan digital petrotik bagi mendekati kumpulan belia. Sementara itu menjawab soalan Said Ibrahim Said Noor berhubung tahap patriotisma dalam kalangan uh, generasi Z ataupun Gen Z dan mm -hmm. Alpha. Fahmi berkata pendekatan penyampaian perlulah disesuaikan mengikut gaya mereka ya. seperti bahasa yang digunakan, tabiat media dan juga cara mereka menerima maklumat. Dan hari ini seperti yang tadi Ziana dah wawarkan di awal rancangan tadi, kami bawakan uh, topik impak program kenegaraan bangkit semangat patriotik. Bagi membincangkan dengan lebih lanjut kita ada seorang tetamu yang telah pun bersedia di talian, talian Zoom iaitu Dr. Nur Azlan Hadi Yakob. Beliau adalah pensyarah kanan Jabatan Pengajian Malaysia, Fakulti Sains Kemanusiaan Universiti Pendidikan Sultan Idris ataupun UPSI. Assalamualaikum Dr. Dr. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, baik mm, Doktor. Yeah. Terima kasih kerana sudi untuk meluangkan masa. Kita faham Doktor juga sibuk dengan pelbagai perkara. Mm. Okey, yang pertama sekali lah sebelum kita pergi kepada beberapa persoalan berkaitan dengan topik kita yeah, ini. Uh -huh. Dapatan kajian Japan sendiri menunjukkan tahap keberkesanan program kenegaraan mm. uh, mencapai 91%. Satu peratusan yang cukup besar. Bagaimana Doktor sendiri melihat angka ini dari sudut pembinaan jiwa patriotik sebenar rakyat Malaysia? Uh, terima kasih ya. Dan uh, kalau benarlah uh, 91% dapatan itu, ini memberi satu tunjuk baru bahawa kesedaran uh, patriotisme dalam kalangan rakyat Malaysia itu uh, sudah mula berkembang. Tetapi begini, eh, uh, saya tidak pasti kajian uh, itu dibuat. Eh. Mungkin uh, kalau apa yang saya faham daripada jawapan itu adalah uh, cara kita menyambut hari kemerdekaan, cara kita menyambut hari Malaysia bulan Ogos dan bulan September. Saya fikir kalau itulah yang ditanya cara kita sambut cara kita minta rakyat sambut dan sebagainya memang dalam 2-3 tahun kebelakangan ini ada peningkatan cara kerajaan mengurus program-program ini dan sudah tentulah uh, pendekatan yang dibuat oleh pihak kerajaan ini uh, telah menarik minat rakyat untuk misalnya contohnya uh, menghadiri uh, perbarisan hari kebangsaan di Perjaya ataupun dan sebagainya tetapi kita juga harus faham uh, eh uh, petisi itu bukan hanya setakat itu saja eh. Ya. Yeah. Uh, kita kena harus memahami bahawa petisi itu lebih besar daripada. Walau bagaimanapun uh, saya menyambut baik uh, dapatan ini kerana paling kurang pada peringkat penyambutan hari kemerdekaan ataupun hari Malaysia terutamanya bulan Ogos dan bulan September kita telah berada di tempat yang lebih baik berbanding 10 pada hari ini. Dan kita kena faham eh uh, kerana negara kita pernah dijajah, uh, cara kita sambut hari kemerdekaan itu sangat penting. Kalau kita menyambut hari kemerdekaan tidak ada sambutan dalam kalangan rakyat eh, bendera tidak dikibarkan acara-acara yang bersifat eh, menyedarkan rakyat untuk saya kepada negara yang tidak ada eh, berarti patriotisme eh, itu boleh kita gambarkan sebagai menurut tetapi dalam akhir-akhir ini eh, kita tengoklah di media dan sebagainya misalnya yang yang baru yang bulan Ogos yang lalu ada yang sampai pukul 5 pagi di tempat di Perjaya untuk tengok pembarisan kalau kita tengok dalam konteks itu, ya benar ada ada sedikit peningkatan. Tetapi kita juga harus sedar eh, ya, di peringkat lain misalnya eh, kerajaan ada dua badan lain untuk menilai kenegaraan. pertama Akademi Kenegaraan Malaysia untuk melatih dan memberi perangai isu kenegaraan dalam kepada rakyat Malaysia. Satu lagi PLKN, program latihan khidmat negara yang telah dirintis oleh pihak Kementerian Pertahanan. Ini juga program untuk meningkatkan literasi kenegaraan dalam kalangan Malaysia. Jadi uh, saya boleh bersetuju kalau peratusnya tinggi dalam konteks cara uh, rakyat kita menyambut hari kemerdekaan dalam konteks bulan Ogos dan bulan September. Tetapi kalau untuk mengatakan uh, literasi ataupun peningkat, peningkatan kefahaman patriotisme dalam seluruh rakyat Malaysia dalam pelbagai aspek lain, uh, saya fikir pembicaraan uh, lebih mendalam harus kita bincangkan yeah. soal itu. Okey, Dr. Noazan, kalau kita bercakap tentang pendekatan yang terbaik untuk kita terus menyemai semangat patriotisme dan juga semangat cintakan negara dalam kalangan belia, kalau tadi kita dah baca mengenai artikel yang melibatkan kumpulan AFA ataupun Gen Z ini, pada pandangan doktor, apakah pendekatan yang terbaik patut kita uh, generasi yang terdahulu kalau boleh saya katakan, uh, supaya mereka ini terus menanam uh, rasa cintakan negara uh, dan ada kesinambungan itu tidak terhad uh, pada sambutan Hari Kebangsaan maupun Hari Malaysia. Bagaimana doktor? pandangan doktor? Baik, uh, saya lebih uh, selesa berbincang dalam soal bukan hanya belia, tapi eh, hmm. seluruh rakyat Malaysia. Uh, kerana bagi saya soal patriotisme seluruh rakyat Malaysia yang harus punya perasaan yang sama. Uh, termasuklah belia sekali. Eh. Dan kita mm. harus memahami uh, kita hidup dalam dunia global lah ini, dunia internet, media sosial menjadi sumber utama kita. Maka peningkatan-peningkatan baru yang bersifat digital ini uh, harus ditransformasikan, harus diperkuatkan dengan program-program kenegaraan dalam bentuk lagu yang bersifat patriotisme, filem bersifat patriotisme. Soal-soal perbincangan di podcast dan sebagainya bersama Ini dunia hari ini Berbanding dengan dahulu Dahulu kan Kita dapat surat daripada pihak tertentu Kena pergi ke dewan dengan seramah Ya yang penting Tetapi yang lebih penting daripada itu Kerana dunia media sosial ini Telah merubah kita segala galanya Dan kita di Malaysia Sedang berhadapan dengan generasi Yang disebut sebagai alpha dan sebagainya Saya lebih serius menggunakan perkataan generasi Primary ya Dan uh, puan ya uh, kita memahami masalah yang kita hadapi ini bukan hanya di Malaysia. Dia berlaku di seluruh dunia kesannya. Itu bagaimana akibat daripada globalisasi, uh, pengaruh tak lagi maklumat yang begitu kuat, dia mempengaruhi uh, perkembangan. Bukan soal nasionalisme, pengamalan keagamaan, pengekalan ya, identiti budaya juga bermasalah di seluruh dunia. Kita baru yang dibincangkan secara hangat apa yang kita bincangkan di Korea Selatan misalnya. Hmm. Mereka berbincang perkara yang sama. Sejauh mana generasi muda mereka dapat bertahan dalam arus kebudayaan global baru yang uh, yang menempa pada dunia moden hari ini. Dalam konteks negara kita, uh, saya fikir apa yang telah dibuat oleh kerajaan, dibuat oleh pihak sekolah, dibuat uh, masuk pihak kerajaan itu akademik kita kira Malaysia, uh, latihan khidmat negara, itu salah satu daripada inisiatif kerajaan pada peringkat awal yang saya fikir harus disokong dan dipertingkatkan usahanya kerana saya yakin kalau perkara itu dapat dilaksanakan dengan lebih teratur eh yang lebih berkesan, dia akan memberi impak yang besar dalam soal kefahaman hmm. berkaitan hmm. sayangnya pada negara. Mhm baiklah ya. masa hmm. yang samalah Dr. Nur hmm. Aslan. Dari sudut pandang doktor adakah uh, program kenegaraan yang dianjurkan kini tak hmm. kiralah berskala besar ataupun uh, program-program kecil-kecilan program-program uh, ini benar-benar telah hmm. menyentuh jiwa rakyat atau sekadar program ataupun acara tahunan sahaja? Hmm. Uh, kalau dikatakan untuk sambutan hari kemerdekaan hari merdeka mm -hmm. itu harus kekal kita laksanakan secara atau oh, kata secara seremonial kerana dia dia memberi kesan yang besar dari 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 sudut uh, nasional tapi program-program yang bersifat berkala yang bersifat setiap bulanan dan sebagainya juga harus dirancang dan ini pun telah dilaksanakan Begini ya eh uh, uh, bahkan, kalau kita perhatikan apa bagaimana kita nak tengok nak ukur patriotism ini mudah yeah. saja Uh, saya tak kita pada negara kita ini. Uh, berlaku, saya ambil contoh, eh, bagaimana seorang pegawai kerajaan yang menjaga sempadan negara kita bersekongkong dengan pihak lain membenarkan uh, pendatan masuk dengan mudah. Itu sebenarnya impak daripada patutism. Uh, sebagai barisan hadapan pegawai kerajaan yang menjaga urusan ini, seolah-olah mereka tidak ada patutism. Maka tiba pertanyaan besar dalam kalangan ahli akademik, dalam kalangan pengkaji sosial, apa benar Uh, Patriotism tu ada pada diri mereka. Ini yang harus dijawab oleh kita semua. Tapi saya yakin uh, itu adalah kes yang terpencil yang ada dalam konteks negara kita. Tetapi suka atau tidak, uh, kita harus selesaikan ini secara menyeluruh. Begini Puan, kalau dapat saya tambah. Eh. Uh -huh. uh, kita harus juga memahami bahawa uh, sejarah kemerdekaan negara kita itu berbeza daripada negara jiran kita di Republik Indonesia. Kalau kita pergi ke Republik Indonesia, dia merdeka 17 Ogos 1945. Sambutan kemerdekaan mereka itu sebulan. Sebulan sebelum 17 Ogos mereka dah sambuk Sesudah itu mereka sambuk Setiap kampung ada acara Ada permainan segala macam Kampung dicat baru, jalan dicat baru Kerana mereka betul-betul Menghayati semangat kemerdekaan Kerana kita kena faham Sejarah kemerdekaan mereka melawan Belanda begitu. Dalam kota negara kita Kita dah tidak, kita tidak kena mainan begitu Kemerdekaan kita berbeza Terakhir paling kurang Sambutan kemerdekaan di tempat kita Saya tengok dalam 3 tahun kebelakangan ini bendera-bendera uh, telah mula dipasang di serata negeri, termasuk di kampung. Kalau dulu Puan, tiga atau lima tahun yang lalu, jarang nak, te nak tengok bendera Malaysia di kampung pada hari kemerdekaan 31 Ogos. Sangat jarang. Hmm. Tapi fenomena adalah betul kebelakangan ini, saya dapat tengok kampung-kampung uh, pendalaman, pendalaman ada bendera hmm. yang dipakai di rumah. Dan bolehlah kita katakan kesedaran itu muncul di situ. Oh. Okey. Dan Doktor, sedikit secara ringkas saya nak tanyakan kepada Doktor. Kalau kita tengok sekarang Doktor, semua informasi, semualah daripada A to Z, semua maklumat ni boleh ditempati di platform media sosial, okey. Dan kita boleh katakan juga generasi muda sekarang menjadikan sumber rujukan utama. Okey, dalam hal ini Doktor, kita nak cakap tentang semangat patriotisme, semangat cintakan negara ini, kita tahu Malaysia ini terdiri daripada masyarakat yang berbilang kaum dan agama dan juga bangsa sedikit pandangan daripada doktor mungkin uh, kepada uh, generasi muda di luar sana dalam memupuk semangat cintakan negara itu bagaimana mungkin mereka apakah langkah yang wajar mereka ambil sekiranya mereka berhadapan uh, uh, dengan um, mungkin kalau boleh saya katakan cyber troopers eh kalau kita tengok di laman media sosial juga ada golongan ini yang cuba memecah belahkan kita antara satu sama lain mungkin apakah langkah wajar yang diambil oleh remaja untuk mereka menangkis hal ini bagaimana doktor Okay, uh, masalah hmm. ni masalah global lah. Eh. Masalah hmm. sumber dapat daripada internet. Hmm. Dan lagi, hmm. saya sering uh, mengatakan bahawa dia bukan hanya masalah remaja sahaja, yeah. masalah hmm. semua rakyat Malaysia tu begitu. Ada orang, -orang yang kadang-kadang tak faham bagaimana negara kita diperjuangkan. Hmm. Okey, uh, bagaimana seharusnya mereka bertindak? Pertama, uh, saya fikir uh, banyak orang tidak sedar, eh, pada tahun 2003 hmm. kalau tak salah kerajaan melalui Kementerian Pendidikan mewajibkan subjek sejarah, eh, mata pelajaran sejarah itu lulus di PKSPN. Banyak orang tidak sedar itu. Kenapa kerajaan mewajibkan? Supaya setiap rakyat Malaysia yang bersekolah memahami paling kurang asas sejarah perkembangan dan pembentukan negara kita. Jadi saya yakin kalau orang masuk sistem persekolahan Malaysia, tak kira daripada sekolah aliran apa, daripada kaum yang bagaimana, latar belakang yang bagaimana, paling kurang mereka faham asas negara kita dibentuk itu kita kita harapkan sebab diwajibkan pro, uh, subjek tersebut tapi persoalannya adalah uh, kita harus juga memahami bahawa kompleksnya kita di Malaysia kerana tidak semua orang uh, sesudah sekolah tidak semua orang mm -hmm. pergi ke universiti banyak di kalangan mm -hmm. kita tidak sedar tidak semua rakyat kita selepas pada SPM pergi ke universiti kalau pergi ke universiti mereka ada subjek lain di Rusia yang boleh Menambah uh, pengetahuan mereka seperti pengajian kenegaraan, pengajian Malaysia di tempat kami, di jabatan kami Hubungan etnik dan sebagainya itu membantu kefahaman mereka Tapi kalau berapa peratus rakyat kita yang tidak ke universiti tapi mereka majoriti di tempat kita Persoalan yang paling besar adalah dari mana mereka faham soal-soal kenegaraan yang rumit di negara kita Bagaimana negara kita dibentuk, bagaimana sistem raja perlembagaan dilaksanakan Bagaimana sistem pilihan raya kita, bagaimana keputusan dibuat bagaimana cara mahkamah kita beroperasi dan sebagainya hmm. saya fikir itu harus harus di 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 dibuat lagi baik hmm. jalan yang singkat yang dibuat oleh kerajaan adalah dua sedia saya sebut eh Akademi Kedegaraan Malaysia uh, telah mula ditubuhkan dan saya pagi tadi mesyuarat di sana mereka telah mengaturkan program dan saya tengok uh, kalau tak salah saya kalau tak salah saya uh, sudah hampir 2 juta rakyat Malaysia dilatih dalam Akademi Kedegaraan Malaysia ya sama ada dalam seminar satu hari dua hari dan mm. saya yakin yeah. kalau program yeah. ini dapat dilaksanakan dengan baik mm. uh, dia akan paling kurang menyusahkan masalah kita termasuk juga PLKN nanti PKM yeah. masih baik doktor uh, terima kasih di atas uh, perkongsian bersama dengan kami doktor ya uh, doktor Noor Azlan Hadi aku kanan Jabatan Pengajian Malaysia Fakulti mm. Sains Kemanusiaan Universiti Pendidikan Sultan Idris terima kasih doktor terima kasih, kasih doktor kita jumpa lagi doktor maaf kita masa terima agak terima suntuk doktor Terima kasih okay, Baik, baik Zainal Antara orang kata secara pantas juga ya. Dia bawakan bersama-sama dengan doktor Yang pastinya hmm. apa sahaja program kenegaraan hmm. Itu merupakan satu wacana untuk hmm. Menyatukan rakyat Malaysia Memperkukuhkan lagi dari segi perpaduan Dan pastinya ya. untuk semai hmm. rasa cinta kepada negara kita Betul hmm. Baik kita akan teruskan dengan berita yang berikutnya Mengenai Sara diperluas ke lebih banyak kedai runcit hmm. Dan juga kooperasi Program sumbangan asas rahmat Sara akan diperluas bagi merangkumi Lebih banyak kedai runcit kecil Termasuk kooperasi selain produk keluaran perusahaan mikro, kecil dan sederhana ataupun PMKS, tempatan kata, setia, kata Ketua Setiausaha Perpendarahan Datuk Johan Mahmud. Ia bagi memastikan setiap penerima di seluruh negara termasuk kawasan luar bandar dapat membelanjakan bantuan mereka dengan mudah. Ketua Setiausaha Perbendaharaan Datuk Johan Mahmud Marikan berkata kerajaan akan menambah tumpuan kepada penyertaan kedai-kedai yang lebih kecil termasuk juga kedai koperasi. Tambahnya sememangnya ada petunjuk prestasi utama atau KPI yang ditetapkan terhadap kedai yang terbabit di bawah program Sara yang mana jaraknya tidak boleh lebih 10 km daripada kawasan penerima okay katanya penetapan itu bagi memastikan semua penerima sara mempunyai akses untuk berbelanja tanpa perlu ke kawasan yang jauh. Zana dah pakai Eey, tak Sarah? Sarah pakai. Pakai dah. Dah selesai. Oh, saya saya sebab kan ada macam ialah ada masa mula-mula tu kan. Uh -huh. uh, saya sebabkan saya tak saya nak make sure yang dia dia smooth je saya pergi sampai ke Batang Kali tau. Oh, ya oh, yeah, ke. Tapi berjalan. <laughs> Okeylah <alhamdulillah, saya> okay. <laughs> okay lah sistem pun okey apa semua kan. <laughs> yeah. oh, okey. Itu tentang Sarah Alhamdulillah. Terima kasihlah kepada yeah, kawan kita yang berkata. Ya, yeah, terima oh, kasih. Okay. Ya. Ini, kita sentuh Sebab soalan anak-anak <laughs> kita ni yeah. berkaitan dengan hmm. uh, pendidikan. Yang mana ada mata pelajaran hmm. baru diperkenalkan okay? ya. hmm. pengenalan mata pelajaran baru alam dan manusia pembelajaran bersepadu pada tahap 1 dalam kurikulum persekolahan 2027 ya. bertujuan uh -huh. untuk memperkukuhkan kemahiran asas serta pembentukan karakter murid hmm. pada peringkat awal persekolahan jadi Kementerian Pendidikan KPM dalam satu kenyataan kata Subjek berkenaan menggabungkan pelbagai disiplin ilmu termasuklah sains, pendidikan kesihatan, muzik hmm, dan yeah. seni visual. Hmm. Mata pelajaran baru itu turut menggabungkan pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional TVET. Serta ada juga digital hmm. bagi memberi pengalaman pembelajaran yang lebih menyeluruh kepada murid dan subjek ini akan menggantikan uh, subjek sains, pendidikan kesihatan, pendidikan seni visual mm -hmm. dan pendidikan muzik dalam kurikulum sedia ada. KPM memaklumkan pengajaran mm -hmm. ini bakal dilaksanakan melalui kaedah pengajaran berpasukan yeah. atau co-teaching bersama dua orang guru Aha. dalam satu kelas. Okey, baik kita teruskan dengan berita berikutnya mengenai dasar industri pertahanan negara dilancar awal tahun depan. Dasar industri pertahanan negara dijangka dilancar pada awal tahun depan bagi memperkukuhkan uh, sektor berkenaan inovasi serta kemajuan teknologi. Uh, Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Kalenodi ketika ditemui bernama memaklumkan bahawa dasar itu telah diluluskan di peringkat kabinet dan dasar industri pertahanan negara dirangka bagi memperkasa keupayaan pertahanan dengan mengurangkan kebergantungan terhadap pembekalan aset dari luar negara dan usaha itu termasuk memperkukuh ekosistem industri pertahanan tempatan memperkasakan institut penyelidikan sains dan teknologi pertahanan ataupun singkatannya stride sebagai bahan penyelidikan di bawah Kementerian Pertahanan serta memastikan pelaksanaan pemindahan teknologi dalam setiap perolehan. Terdahulu Muhammad Khalid menyatakan hasrat Malaysia untuk mempelajari model pembangunan industri pertahanan dari Arab Saudi mm -hmm. selaras dengan usaha kerajaan memperkukuh sektor berkenaan. Okey, ya. dan ini pula kita hmm. nak beralih kepada Uh, mm -hmm. Satu soalan dan juga jawapan diberikan mm -hmm. apabila diajukan oleh Datuk Seri Takyuddin Hassan PN Kota Baharu mm -hmm. yang meminta Menteri dalam negeri untuk menyatakan adakah kerajaan bercadang untuk meminda ataupun mm -hmm. memansuhkan Akta 15 seperti mana mm -hmm. dijanjikan dalam Manifesto Pakatan Harapan dalam rangka menghapuskan undang-undang zalim dan lapuk berkenaan uh, sebarang mm -hmm. cadangan untuk meminda atau memansuhkan akta hasutan 1948 akta 15 atau akta 15 ini memerlukan penelitian hmm. mendalam dengan membela kira pandangan pihak berkepentingan seperti agensi perkuasaan, badan kehakiman, akademia, pertubuhan masyarakat sivil serta orang awam. Jadi Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail Kata, mm -hmm. kementerian itu dari semasa ke semasa melaksanakan usaha menambah baik perundangan sedia ada termasuk Akta 15. Beliau ya. berkata ia bagi memastikan pelaksanaannya sesuai dan relevan dengan hmm. situasi semasa negara dengan mengekalkan hak asasi manusia seperti yang diperuntukkan di bawah perlembagaan persekutuan dan hmm. beliau berkata demikian dalam jawapan bertulis disiarkan di laman web parlimen ya baik uh, kita ada beberapa, beberapa minit lagi kita akan hmm. teruskan berita mengenai cukai vip uh, jana 209.5 juta tetapi kos rawatan evali caca oh. 223.5 juta di mana purata kos rawatan seorang pesakit berkaitan EVALI ataupun e-cigarette or vaping product use associated lung injury itu nama panjangnya berpunca daripada rokok elektronik termasuk vape yang dianggarkan sebanyak 150892.11 dan tempoh kemasukan ke hospital secara purata adalah selama 12 hari. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata selepas penguatkuasaan Akta Kawalan Produk Merokok demi Kesihatan Awam 2024 dalam kurungan Akta 852 pada 1 Oktober 2024, Sebanyak enam kes komplikasi serius paru-paru yang dikenalpasti sebagai Ivali dilaporkan sehingga September lalu. Katanya Kementerian Kesihatan merekodkan 46 kes Ivali dari 2019 hingga September yang lalu. Beliau berkata sepanjang tahun lalu anggaran kos rawatan pesakit Ivali yang dianggarkan mencecah 223.5 juta lebih tinggi berbanding kutipan hasil cukai nikotin bagi produk vape iaitu 209.5 juta sejak April 2023 hingga Ogos 2025. Kos rawatan hmm. lagi mahal lah. Ya, ya. So, macam itulah hmm. eh. Okey, hmm. ini sedikit lagi berkaitan dengan pelan tindakan. Hmm. Forum Pasaran Modal ASEAN atau ya. ACMF yang dilancarkan hari ini hmm. akan meletakkan ASEAN sebagai destinasi pelaburan bertanggungjawab jangka hmm. panjang. Kata Perdana Menteri Datuk Seri Anwar hmm. Ibrahim, pelan tindakan ACMF yang dikemas kini dan taksonomi ASEAN bagi kewangan lestari mencerminkan komitmen bersama ke arah piawaian kelestarian yang berwibawa dan sejajar jagat global serta menyelaras pasaran serantau dengan piawaian antara bangsa dan beliau berkata demikian dalam ucapan tama persidangan antarabangsa ACMF di ibu pejabat Suruhanjaya Security hari ini. Oh. Dah. dah. Oh, dah. Baik, itu saja yang kami bawakan untuk anda dalam Malaysia petang ini hari ini. diharapkan setiap daripada yang kami kongsikan saya dan juga Ziana ya. dan juga panel tadi ya. tetamu kita tadi sedikit sebanyak memberikan panduan memberikan oh. maklumat yang bermanfaat untuk anda teruslah cinta dan semai semangat patriotisma dalam kalangan kita ya betul ya. tu dan masih sahabat setiasa juga cara ya. tentang apa saja perkembangan betul. dalam di pulau negara ya. nak lebih pantas lebih sahih anda boleh akses ya. platform betul. yang ada di bernama bernama.com portal ya. di Facebook dan sebagainya ya. Saya Zahra Rashid mewakili juga penerbit kita pada hari ini Putri eh, lupa nama Putri Syahrul Ain. Putri Syahrul panjang sebab orangnya comel tapi namanya panjang nama dan juga kru yang puteri. bertugas Putri. Putri. Ya. Kita akan jumpa lagi esok. Assalamualaikum. Bye.